Halo, Assalamualaikum guys, dah sahabat jata. Welcome to channel Apek Sayur. Hari ni kita nak pergi ke Lomak Salai. Kita ada ride. Kali ni kita ada team. Team yang tak apa-apa nak team lah. Tapi semua sama passion. Sama passion apa? Sama passion cover set. Okay, setelah lamanya kita tak ride, hari ni kita tiba-tiba nak ride balik sebab yalah, nak ada vibe-vibe sikit lah. Kan, boleh duduk rumah je hari Ahad. Dan pada tengok video ni, kalau ada yang lepas ni nak join ride, komen je. Ataupun tengok je kat story IG aku ke, kat post-post IG. Ada je aku beritahu nak pergi ride. Jangan cakap, Pek tu tak pergi ride, tak ajak, tak pergi ride, tak ajak. Ada. Kau tak tengok story. Kau sibuk dengan story-story awet-awet yang tak apa-apa, yang tak memberi faedah. Kau ni lah, bak kata, siapa ni? Kau punya idola tu, apa nama dia? DMA Islam dia kata. Apa dia kata tu? Anomali. Kau ni geng-geng anomali ni. Geng-geng anomali yang tak apa-apa. Untuk Ahad, pergi ride. Orang yang tak pergi ride ni, dia gay. Motor ada, modify banyak, dia gay. Tu lah. DMA Islam cakap. Betul lah tu. Sejak dulu Melayu ni dia ada HIV. Sejak dia accident tu, kepala darah keluar, HIV tu hilang. Betul lah tu. Korang ada motor tapi duduk rumah. Betul lah DMA Islam cakap. Bagus. So next nanti aku nak ramai lagi yang keluar. Bukan set-set ni je. Banyak lagi lah. Korang-korang apa kan. Kita pergi Ahad makan tu. Sedap tu. Ahad bukan nak racing. Mana ada Ahad berracing? Mana ada Ahad berracing? Racing. Yang keluar malam minggu tu racing lah. Ini aku buat bini aku buat double lagi kot. Kan? Tak apa. Kita tengok perjalanan full kita menuju ke Lomak Sidai. Negeri 9. Dah tak berapa jam dah kita tengok menu apa yang ada. Itu dia aku dah review lah tapi kau tak tengok. Jom lah. Bye. Satu setengah kita sampai ke Lomak Salai. Last pergi dengan sopa dulu tahun lepas kan. Lama tak ride lah. So ini setelah setahun kita ride lagi. Dan bestnya sini makanan memang kita orang kampung kan. Kita orang negeri, orang Jolobu kan. So kita cari Lomak Salai dulu lah. Minggu depan mungkin kita cari yang makanan lain sikit lah. Panas pun panas berhenti, nak cakap pun tak boleh. Jom kita tengok apa yang ada kat dalam. Let's go. Okay, bye-bye. Jom. Kita pun dapat nombor duduk atas meja lah. Tidak tak dapat meja kena berdiri. Ramai baik. Ramai. Masih lagi ramai. Pukul 1. Dan pun orang nonggoyi juga. Tapi lahir kat Kedah. Orang nonggoyi juga dan. Weh. Masak lomak cukup sedut lah. Kau apa? So, cukup sedut tu.
itik bakri. Dia ada rasa-rasa bakar sikit. Itik bakar Salai. Dan dulu masuk kat kampung lah. Dan dulu tangkap angsa. Angsa tu dia cokek dia kan. Tapi ni itik, ni kuat-kuat ni angsa. Angsa dong. Lagi kau nak apa? Saladi. Meanwhile. So berakhir sudah sesi makan-makan kita. Lauk itik salai, daging salai, sedut, lomak cili api, tempoyak, ada petai, ulam-ulam. Dah banyak lagi lah. Banyak parti tempoyak semua ada. Tapi banyak sangat. Perut tak boleh lah, aku tank kecil. Okey. Itu saja untuk kali ni. Lomak Salai, Negeri 9. Siapa yang tak pernah datang ni meh atas ni lah. Ni tempat dia ni lah. Kau duduk jauh tu lah, duduk Kedah ke Perlis ke apa tu. Duduk Penang kan, Penang Bahang apa semua tu. Mai. Welcome to Lomak Salai, Negeri 9. Okey, jumpa lagi. Let's go. Tunjuk video right. Let's go. Cakap sikit, cakap apa? Cakap apa perasaan hari ni datang seorang-seorang? Hari ni perasaan datang seorang best lah. Lambat tinggal kan? Lambat kerja lah. Kalau tak fighter, tak kering, memang duduk rumah. Minggu depan, kalau siapa nak follow, lambat tinggal. Pastikan on time. Bye. Kuah lomak